Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Najib patut diberi DNAE selepas 9 bulan peguam negara masih belum buat keputusan representasi. Berita tergempar hari ini dipetik dari BH Online. Peguam Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah memohon Hakim Mahkamah Tinggi menggunakan budi bicara dengan melepas tanpa membebaskan Dato' Seri Najib Razak daripada tiga tuduhan pengubahan wang haram berjumlah RM27 juta. Muhammad Syafie membuat permohonan itu pada pengurusan kes berkenaan di hadapan Hakim K. Munyandi di sini. Berikutan, peguam negara belum membuat keputusan terhadap representasi dihantar Najib pada Ogos lalu. Beliau berkata pihak pembelaan masih menunggu keputusan representasi dikemukakan pihaknya pada 1 Ogos 2023. Sudah 9 bulan tetapi representasi masih belum ada keputusan, ini tidak adil kepada anak guam saya, katanya.